animasi ini menceritakan bab lima Kesultanan Melayu Melaka, subjek sejarah tingkatan dua. Pada tahun 1400, seorang putera raja dari Zuriat yang agung, Parameswara, mengembara dari Palembang untuk mencari sebuah kerajaan baharu. Setelah menempuh pelbagai cabaran, Baginda berehat di bawah sebatang pohon Melaka di tebing sungai Bertam. Di situ, Baginda menyaksikan satu peristiwa yang luar biasa, Seekor pelanduk kecil dengan beraninya menendang salah seekor anjing perburuan baginda. Menganggap ini sebagai petanda kekuatan yang ada pada tanah itu, baginda bertitah, "Tempat ini akan menjadi sebuah kerajaan yang agung dan beta akan menamakannya Melaka." Pilihan para mesuara merupakan satu tindakan strategik yang bijaksana. Melaka terletak di lokasi yang sempurna di laluan perdagangan maritim utama antara peradaban besar di timur dan barat. Muaranya yang dalam, terlindung daripada angin monsun yang kencang, menawarkan pelabuhan yang selamat untuk kapal-kapal dari seluruh pelusuk dunia. Bukit bukau di sekelilingnya menyediakan kubu pertahanan semula jadi, manakala paya bakau yang tebal membentuk benteng yang tidak dapat ditembusi daripada serangan darat. Berita tentang pelabuhan baharu dan pemerintahnya yang bijaksana tersebar dengan pantas di sepanjang laluan perdagangan. Saudagar dari Arab, India dan China yang mendengar tentang peluang di Melaka mula tiba beramai-ramai. Pada tahun 1414, para mesuara memeluk Islam dan memakai gelaran Sultan Iskandar Shah. Keputusan penting ini mengukuhkan kedudukan Melaka sebagai sebuah kuasa yang sedang meningkat naik dan menjadi tumpuan bagi para pedagang Islam di seluruh rantau. Pentadbiran Kesultanan adalah contoh kecekapan berstruktur berdasarkan sistem pembesar empat lipatan, sebuah hierarki menteri empat peringkat. Di puncak sistem ini ialah empat pembesar utama yang menjadi tonggak kerajaan, bendahara yang berkhidmat sebagai Perdana Menteri, Penghulu Bendahari, Bendahari Agong, Temenggung, Ketua Polis dan Laksamana, Panglima Angkatan Laut. Untuk memastikan keadilan dan ketenteraman di pelabuhannya yang pesat membangun, Sultan Muzaffar Shah, 1446 hingga 1456, telah menggubal hukum Kanun Melaka, sebuah kanun undang-undang yang menyeluruh untuk daratan. Kemudian, semasa pemerintahan Sultan Mahmud Shah, undang-undang laut Melaka diperkenalkan untuk mentadbir semua urusan maritim. Undang-undang ini mewujudkan persekitaran yang selamat dan teratur untuk perdagangan, sekaligus meningkatkan lagi reputasi Melaka. Pemerintahan Sultan Mansur Shah 1459 hingga 1477 diraikan sebagai zaman kemuncak kesultanan Melayu Melaka. Seorang ahli strategi dan diplomat yang bijaksana, baginda meluaskan empayar melalui penaklukan dan perikatan yang pintar, terutamanya perkahwinan baginda dengan Puteri Majapahit. Di bawah pemerintahan baginda, kekuasaan Melaka meluas ke seluruh semenanjung Tanah Melayu dan menyeberangi selat hingga ke pantai timur Sumatera. Melaka berubah menjadi sebuah emporium kosmopolitan yang meriah, tempat pertembungan pelbagai budaya di mana lebih daripada 80 bahasa berbeza dapat didengari di pasar-pasarnya yang sibuk. Ia juga menjadi pusat utama penyebaran agama Islam. Para ulama dan mubalik datang berduyun-duyun ke kota ini dan dari pusat keilmuan inilah ajaran Islam disebarkan ke seluruh Kepulauan Melayu. Pada tahun 1509, sebuah kuasa baharu yang hebat tiba dari barat. Armada Portugis yang diketuai oleh Diogo Lopes de Sequeira berusaha untuk bertapak dalam perdagangan rempah yang menguntungkan. Walau bagaimanapun, keangkuhan dan taktik agresif mereka dengan cepat membawa kepada konflik. Dua tahun kemudian, pada tahun 1511, sebuah armada yang lebih besar di bawah pimpinan Afonso de Albuquerque yang kejam tiba dengan niat yang jelas untuk menakluki Melaka bagi pihak kerajaan Portugis. Sultan Mahmud Shah dan pahlawan-pahlawan baginda yang gagah berani mempertahankan kota mereka dengan hebat. Mereka menggunakan meriam, gajah perang dan juga rakit berapi dalam usaha terdesak untuk mengusir penceroboh. Tetapi pihak Portugis yang bersenjatakan kuasa tembakan yang lebih hebat dan teknologi tentera laut yang canggih terbukti menjadi satu kuasa yang tidak dapat ditandingi. Setelah perjuangan yang berani tetapi sia-sia, Kota Melaka yang agung akhirnya jatuh pada 24 Ogos 1511. Walaupun Kota Melaka telah jatuh, semangat Kesultanan tetap tidak patah. Sultan Mahmud Shah berundur dan menubuhkan ibu kota baharu dari mana baginda terus melancarkan perang gerila tanpa henti terhadap penceroboh Portugis. Keturunan baginda kemudiannya mengasaskan Kesultanan Johor memastikan bahawa warisan kesultanan Melayu Melaka yang agung akan kekal untuk berabad-abad yang akan datang.